Alhamdulillah, sejak ia ditubuhkan, terdapat beberapa bencana yang telah melanda, contohnya banjir di Kuala Selangor dan banjir di selatan tanah air, di mana pihak Khidmat Malaysia telah turut membantu. Mengikut perancangan khidmat, bahawa kita bukan sahaja hendak memberi bantuan di dalam negara, tetapi kita mempunyai cita-cita tinggi untuk kita melebarkan perkhidmatan kita, kerja-kerja amal kita sehingga ke luar negara. Tuan-tuan dan puan-puan yang hormati sekalian, untuk kita melaksanakan kerja-kerja tersebut, kita memerlukan tenaga kerja yang pakar. Kita tak boleh nak bantu orang tapi kita tidak fasih ataupun tidak mempunyai kepakaran. Maka itu sebabnya pada awal tahun ini telah diadakan suatu program melatih wakil-wakil daripada negeri-negeri di dalam aspek-aspek penyelamat dan juga bantuan. Kita telah melatih dalam beberapa aspek, di antaranya menyelamat di dalam air dan juga dari segi komunikasi iaitu radio amatur, dan juga kita telah melatih dari segi apa yang perlu kita lakukan apabila kita turun ke tapak bencana. Program yang pertama itu telah diadakan di Hulu Langat pada awal tahun ini yang dinamakan Hebat 1.0. Alhamdulillah, program tersebut telah dapat menarik minat ataupun kita telah melatih lebih daripada 200 orang petugas-petugas. Dan petugas-petugas pada Hebat 1.0 ini kemudian akan turun ke masyarakat ataupun turun ke negeri-negeri masing-masing untuk memberi latihan-latihan kepada petugas-petugas di peringkat negeri-negeri dan di peringkat kawasan-kawasan. InsyaAllah, selepas Hebat 1.0, kita akan laksanakan Hebat 2.0, di mana kita bertujuan untuk lebih melatih lebih ramai petugas-petugas. Untuk melaksanakan dan untuk memastikan kejayaan program kita ini, sudah tentu di antara perkara yang paling penting adalah dana. Maka itulah sebabnya program kita hari ini diadakan, ialah untuk kita memungut dana supaya tabung kita itu dapat memiliki satu jumlah yang mencukupi. Oleh kerana apabila kita nak turun ada bencana, kita dapat turun serta-merta supaya tidak perlulah kita mencari dana. Apabila ada bencana, kita cari dana, tunggu dana cukup baru kita turun. Jadi hari ini kita pungut duit. InsyaAllah lepas ni kita akan buat satu pelancaran pungutan juga, bahawa kita mengharapkan kalau kita dapat dana yang mencukupi, insyaAllah apabila berlaku bencana, kita dapat terus turun dalam masa 24 jam atau dalam masa yang segera. Sebab apabila berlaku bencana, kita perlu turun segera. Kita tak boleh tunggu-tunggu. Jadi inilah sebabnya kenapa program ini diadakan. Saya nak ucapkan tahniah dan terima kasih kepada semua yang telah menyumbang kepada hari ini, dan saya mendoakanlah supaya pada bulan Ramadan ini sumbangan tuan-tuan ataupun apa yang tuan-tuan telah korbankan ini akan diberikan ganjaran yang setimpal oleh Allah SWT di akhirat kelak. Apa yang kita lakukan oleh Khidmat Malaysia ini adalah selaras dengan budaya politik matang dan sejahtera, di mana kita tidak hanya bercakap atau kita tidak hanya kritik atau komen, tetapi kita menunjukkan contoh-contoh apa yang kita boleh buat. Dalam hal ini, PAS melalui Khidmat Malaysia menunjukkan contoh bahawa kita boleh menyumbang kepada masyarakat, kepada negara ketika berlakunya bencana. Jadi bermakna bahawa harapan saya supaya kita, marilah kita mendoakan supaya program kita ataupun usaha kita ini akan diberkati dan mendapat bantuan daripada Allah SWT
dan akan berjaya. Akhir sekali saya ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi di atas kesudian yang berhormat Datuk Seri Tuan Guru Presiden untuk bersama-sama berbuka puasa. Juga terima kasih kepada kesemua jawatankuasa pusat yang hadir dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah menyumbang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.